Ready? Go! Okay, good. Go! Okay, balik-balik, kasih balik ke tempat asal. Bye-bye. Maria, Maria. Semua sini. Sipa, Sipa. Jom. Oke, okay, senyum, senyum. Dua, dua, semua sekali. Alright. Oke, okay, lambai, lambai, lambai. Lambai. Terbaik. Masuk TikTok, ha? Kamu ada TikTok? Kamu sudah ada TikTok? Ah, mana ada, gue mau. Sejuk. Alright. Hey, ini pun... Oke, semoga berjaya. Come on, Bella. Salah lorong, oh. Wih, ini saing, Ustaz. Ada, Pak, ada. Oke, kegarisan dah.